Vento con la lona. Vento se mene. Ei, se beton kokee se. Mun beton, kun näet vaan kitaa leka. Alud no, no pole. Pole muka. Alud no leka. Nah, nak gitu gambang ni. Kan bergul dengan lah eh. Gambang gaitau supaya tahu. Gambang ni. Jelas. 130. Demen nampak lengan. Lengan apa lagi tahu dah lalu kita boleh tahu. Kiran. Demen dia tahu. Pero kau. Kamu lagi nak hand lembut. Ada dalam. Thank you.